Markus bab 9. Yesus berkata lagi, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, ada beberapa orang di sini yang tidak akan menemui maut sebelum melihat kerajaan Allah datang dengan kuasa." 6 hari kemudian, Yesus membawa Petrus, Yakobus, dan Yohanes pergi bersunyi di atas sebuah gunung yang tinggi. Di situ Yesus berubah rupa di hadapan mata mereka. Pakaiannya menjadi putih, berkilau-kilauan laksana salji. Tiada siapa di bumi ini dapat memutihkan kain sehingga seputih itu. Elia dan Musa muncul pula di hadapan mereka, lalu bercakap dengan Yesus. Lalu Petrus berkata kepada Yesus, "Rabi, baik sekali kami ada di sini. Biarlah kami dirikan 3 buah kemah. 1 untuk engkau, 1 untuk Musa, dan 1 lagi untuk Elia." Sebenarnya Petrus tidak tahu apa yang hendak dikatakannya, karena mereka amat ketakutan. Segumpal awan meliputi mereka. Suatu suara terdengar dari dalam awan itu. "Inilah anakku yang kukasihi. Dengarlah kata-katanya." Tiba-tiba, ketika mereka memandang sekeliling, mereka tidak lagi melihat sesiapa di situ bersama mereka selain Yesus. Sewaktu berjalan turun dari gunung itu, Yesus memperingatkan mereka supaya tidak memberitahu sesiapa segala yang telah dilihat mereka, sehingga Anak Manusia bangkit daripada kematian. Mereka mentaati pesan itu sambil tertanya-tanya apa maksud bangkit daripada kematian. Mereka bertanya kepada Yesus, "Mengapa ahli Taurat berkata Elia mesti datang dahulu?" Yesus menjawab, "Benar, Elia akan datang dahulu dan memulihkan segala sesuatu. Tetapi bagaimana dengan apa yang tersurat tentang Anak Manusia, bahwa dia akan banyak menanggung penderitaan dan penghinaan? Aku berkata kepadamu, Elia sudah pun datang dan orang berbuat sesuka hati kepadanya, seperti yang tersurat tentang dirinya." Apabila mereka pulang mendapatkan para murid yang lain, mereka melihat ramai orang di situ. Beberapa orang ahli Taurat sedang bersoal jawab dengan para murid Yesus. Sebaik-baik orang ramai itu melihat Yesus, mereka amat kagum, lalu berlari menyambutnya. Yesus bertanya kepada murid-muridnya, "Tentang apa kamu bersoal jawab dengan mereka?" Seorang daripada orang ramai itu menjawab, "Guru, aku membawa anakku kepada murid-muridmu. Anakku dirasuk oleh roh yang membuatnya bisu. Apabila roh itu menyerangnya, dia menghempas-hempas tubuhnya ke tanah, mulutnya berbuih, giginya mengertak dan badannya menjadi kaku. Aku memohon murid-muridmu menghalau roh itu, tetapi mereka tidak dapat melakukannya." Yesus berkata kepada mereka, "Hai angkatan yang tidak percaya, berapa lama lagikah aku mesti ada bersamamu? Berapa lama lagikah aku mesti bersabar denganmu? Bawa anak itu kemari." Mereka pun membawa anak itu kepada Yesus. Sebaik-baik roh itu melihat Yesus, ia pun membuat anak itu sawan, lalu jatuh berguling-guling ke tanah, mulutnya berbuih. Yesus bertanya kepada bapa anak itu, "Sejak bila dia begini?" Bapa anak itu menjawab, "Sejak dia kecil lagi. Sudah berkali-kali roh itu coba membunuhnya dengan membuangnya ke dalam api atau air. Kasihanlah kami dan tolonglah kami kalau engkau dapat menolong." Yesus berkata kepadanya, "Apa katamu? Kalau engkau dapat, segala sesuatu mungkin bagi orang yang percaya." Bapa itu segera berseru, "Aku percaya, tolonglah aku yang kurang percaya ini." Ketika Yesus melihat orang ramai datang berkerumun, dia membentak roh jahat itu. "Hai roh bisu tuli, aku perintahkan kamu keluar daripada anak ini dan jangan memasukinya lagi." Roh itu menjerit dan membuat tubuh anak itu terkejang-kejang, lalu keluar daripada anak itu. Anak itu kelihatan seperti mayat, lalu semua orang berkata, "Dia sudah mati." Tetapi Yesus memegang tangannya dan menolongnya bangun. Anak itu pun berdiri. Selepas itu, Yesus masuk ke rumah. Ketika tiada lagi orang lain di situ, murid-muridnya bertanya kepadanya, "Mengapa kami tidak dapat menghalau roh itu?" Yesus menjawab, "Jenis ini tidak dapat dihalau dengan cara apa-apapun, kecuali dengan doa." Setelah itu, Yesus dan murid-muridnya beredar dari situ dan meneruskan perjalanan melalui Galilea. Dia tidak mau orang tahu dia di mana, karena dia sedang mengajar murid-muridnya. Dia berkata kepada mereka, "Anak Manusia akan diserahkan ke dalam tangan manusia dan akan dibunuh, tetapi selepas 3 hari dia akan bangkit semula."
Mereka tidak paham arti kata-kata itu, tetapi takut hendak bertanya kepada Yesus. Mereka tiba di Kapernaum. Setelah tiba di rumah, Yesus bertanya kepada murid-muridnya, "Apa yang kamu persoalkan di jalan tadi?" Mereka tidak menjawab, karena dalam perjalanan mereka telah mempersoalkan siapa yang terbesar. Yesus duduk, lalu memanggil muridnya yang 12 itu. Dia berkata kepada mereka, "Kalau sesiapa ingin menjadi yang terdahulu, dia mestilah menjadi yang terakhir dan hamba kepada semua orang." Selepas itu, dia memanggil seorang kanak-kanak dan menyuruhnya berdiri di hadapan mereka semua. Dia mendakap kanak-kanak itu sambil berkata kepada mereka, "Sesiapa yang menyambut seorang kanak-kanak seperti ini karena namaku, menyambutku. Sesiapa yang menyambutku bukanlah menyambutku, tetapi menyambut dia yang mengutusku." Yohanes berkata kepada Yesus, Guru, kami melihat seorang lelaki menghalau roh-roh iblis dengan namamu, lalu kami larang dia, karena dia bukan dalam kumpulan kita. Tetapi Yesus berkata, "Jangan larang dia, karena seseorang yang melakukan mukjizat dengan namaku tidak mungkin mencelaku sejurus selepas itu. Orang yang tidak menentang kita, memihak kepada kita. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, sesiapa yang memberimu secawan air dalam namaku, karena kamu pengikut Kristus, pasti akan mendapat ganjarannya. Tetapi sesiapa yang menyebabkan seorang daripada kanak-kanak yang percaya kepadaku ini berdosa, lebih baiklah baginya jika batu kisar diikatkan ke lehernya dan dia dicampakkan ke dalam laut. Jika tanganmu menyebabkan kamu berdosa, potonglah tangan itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dalam keadaan kudung sebelah tangan, daripada mempunyai 2 tangan tetapi terhumban ke dalam neraka, ke dalam api yang tidak terpadam. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Jika kakimu menyebabkan kamu berdosa, potonglah kaki itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dalam keadaan kudung, daripada memiliki 2 kaki tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Jika matamu menyebabkan kamu berdosa, cungkillah mata itu. Lebih baik kamu memasuki kerajaan Allah dengan sebelah mata sahaja, daripada memiliki 2 mata tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacingnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Setiap orang akan disaluti api. Garam itu baik, tetapi jika menjadi tawar, bagaimanakah garam dapat dimasinkan semula? Adakanlah garam pengukur dalam dirimu dan hiduplah rukun damai sesamamu. Markus bab 10. Setelah itu, Yesus beredar dari situ lalu pergi ke daerah Yudea dan daerah di seberang sungai Yordan. Ramai sekali orang yang datang kepadanya dan seperti biasa, dia pun mengajar mereka. Beberapa orang Farisi datang kepada Yesus dan menduganya. Mereka bertanya, "Menurut hukum, bolehkah seseorang menceraikan istrinya?" Dia menjawab, "Apa yang diperintahkan oleh Musa kepadamu?" Mereka berkata, "Musa membenarkan seseorang lelaki menulis surat cerai dan menyuruh istrinya pergi." Yesus menjawab mereka, "Disebabkan hati kamu begitu tegar, Musa menuliskan peraturan itu. Tetapi sejak alam dicipta, Allah telah menjadikan lelaki dan perempuan. Itulah maka seorang lelaki meninggalkan ibu bapanya dan bersatu dengan istrinya. Lalu mereka berdua menjadi satu, maka mereka bukan lagi 2, tetapi 1. Apa yang telah disatukan oleh Allah, janganlah manusia pisahkan." Di dalam rumah, murid-muridnya bertanya lagi kepadanya tentang hal ini. Dia menjawab, "Sesiapa yang menceraikan istrinya dan berkawin dengan perempuan lain, berzina. Begitu juga, jika seseorang wanita menceraikan suaminya dan berkawin dengan lelaki lain, dia berzina." Selepas itu, orang membawa kanak-kanak kecil kepadanya, supaya dia menyentuh mereka. Tetapi murid-muridnya memarahi mereka. Tetapi apabila Yesus melihat hal itu, dia sungguh tidak menyenanginya. Lalu berkata, "Biarkan kanak-kanak kecil itu datang kepadaku. Jangan larang mereka, karena orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, sesiapa yang tidak menerima kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, tidak akan masuk ke dalamnya." Yesus mendukung dan mendakap kanak-kanak kecil itu, meletakkan tangannya ke atas mereka, dan memberkati mereka.
Ketika dia sedang melangkah ke jalan, seorang datang berlari-lari, berlutut kepadanya, dan bertanya, Wahai guru yang baik, apakah yang harus aku buat untuk mewarisi hidup yang kekal? Yesus berkata kepadanya, Mengapa kamu mengatakan aku baik? Tiada siapa yang baik kecuali Allah. Engkau mengetahui perintah-perintah Allah. Jangan berzina, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan memberi kesaksian palsu, jangan mungkir, hormatilah ibu bapamu. Orang itu menjawab, Guru, semua ini telah kutaati dari usia muda lagi. Yesus memandangnya dengan penuh kasih, lalu berkata, Ada satu kekuranganmu. Pergilah, jual segala yang ada padamu dan sedekahkan kepada orang miskin, maka kamu akan mendapat harta di surga. Sesudah itu, datanglah dan ikut aku. Tetapi orang itu sedih mendengar kata-kata ini, lalu pergi dengan duka cita, karena dia mempunyai banyak harta. Kemudian Yesus memandang sekeliling dan berkata kepada murid-muridnya, Betapa susahnya bagi orang kaya memasuki kerajaan Allah. Para muridnya keheranan mendengar kata-katanya, tetapi Yesus berkata lagi, Anak-anakku, betapa susahnya untuk memasuki kerajaan Allah. Lebih mudah bagi seekor unta memasuki lubang jarum daripada seorang kaya memasuki kerajaan Allah. Para muridnya berasa sungguh heran, lalu berkata sama sendiri, Kalau begitu, siapakah yang dapat diselamatkan? Sambil memandang mereka, Yesus menjawab, Bagi manusia hal itu mustahil, tetapi tidak bagi Allah. Tidak ada satupun yang mustahil bagi Allah. Kemudian Petrus berkata kepadanya, Kami telah meninggalkan segala-galanya untuk mengikut-Mu. Yesus menjawab, Sesungguhnya aku berkata kepadamu, setiap orang yang telah meninggalkan rumah, saudara lelaki, saudara perempuan, ibu bapa, anak-anak atau ladang untukku dan untuk Injil, pasti akan menerima 100 kali ganda dalam dunia ini, rumah, saudara lelaki, saudara perempuan, ibu, anak-anak dan ladang serta penganiayaan, dan pada kemudian hari hidup kekal. Tetapi ramai orang yang terdahulu akan menjadi terakhir, dan yang terakhir akan menjadi yang terdahulu. Ketika mereka dalam perjalanan menuju ke Yerusalem, dan Yesus mendahului mereka, maka mereka sungguh takjub. Sambil mengikutnya, mereka berasa takut. Kemudian dia membawa muridnya yang 12 itu ke samping, lalu memberitahu mereka apa yang akan terjadi kepadanya. Katanya, Dengarlah, kita sekarang pergi ke Yerusalem. Anak manusia akan dikhianati dan diserahkan kepada ketua-ketua imam dan ahli-ahli Taurat. Mereka akan menjatuhkan hukuman mati kepadanya dan menyerahkannya ke tangan bangsa asing. Mereka akan mengejeknya, menyebatnya, meludahinya, dan membunuhnya. Pada hari ketiga, dia akan bangkit semula. Kemudian Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedius, datang kepadanya lalu berkata, Guru, kami mahu engkau membuat apa-apa yang kami minta untuk diri kami. Yesus bertanya kepada mereka, Apa yang kamu mahu aku buat untukmu? Mereka berkata kepadanya, Kurniailah kami duduk di kiri dan kananmu dalam kemuliaanmu. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, Kamu tidak tahu apa yang kamu minta itu. Sanggupkah kamu minum dari cawan yang kuminum dan dibaptiskan dengan baptisan yang kuterima? Sanggup, jawab mereka. Yesus berkata kepada mereka, Memang kamu akan minum dari cawan yang kuminum dan dibaptiskan dengan baptisan yang kuterima. Tetapi untuk duduk di kiri dan kananku bukanlah aku memberikannya, tetapi tempat itu milik mereka yang telah disediakan bagi mereka. Apabila 10 murid Yesus yang lain mendengar perkara itu, mereka marah kepada Yakobus dan Yohanes. Tetapi Yesus memanggil mereka kepadanya, lalu berkata, Kamu tahu bahwa orang yang dianggap sebagai pemerintah bangsa asing memerintah rakyat dengan kuku besi, dan orang besar melaksanakan kekuasaan ke atas mereka. Ini tidak harus berlaku dalam kalanganmu. Sesiapa yang ingin menjadi orang besar dalam kalanganmu, mestilah melayan kamu. Sesiapa yang ingin menjadi orang yang pertama, haruslah menjadi hamba kepada semua. Demikianlah Anak Manusia juga datang bukan untuk dilayan, tetapi untuk melayan, dan untuk menyerahkan nyawanya sebagai tebusan bagi ramai orang. Setelah itu, mereka tiba di Yeriko. Kemudian,
Ketika dia keluar dari situ dengan murid-muridnya dan orang ramai itu, seorang buta bernama Bartimius, anak Timius, sedang duduk mengemis di tepi jalan. Ketika dia mendengar bahwa yang lalu itu Yesus orang Nazaret, dia berseru, Yesus, anak Daud, kasihanilah aku. Ramai orang memarahinya dan menyuruhnya diam, tetapi dia semakin kuat berseru, Anak Daud, kasihanilah aku. Oleh itu, Yesus berhenti dan memberikan perintah supaya dia dipanggil. Mereka pun memanggil orang buta itu sambil berkata, Bergembiralah dan bangkitlah, dia memanggilmu. Orang buta itu mencampakkan jubahnya ke tepi, lalu bangkit dan pergi kepada Yesus. Kata Yesus kepadanya, Apa yang kamu mahu kubuat untukmu? Jawab orang itu, Rabi, aku ingin melihat. Yesus menjawab, Pergilah, imanmu telah menyembuhkanmu. serta merta orang itu dapat melihat, lalu mengikut Yesus dalam perjalanannya.